Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Dari lah mana burung pewata, dari mega lantai ke bumi, dari mana berkalung cinta, dari mata turun ke hati. Yang berbahagia datuk-datuk, datin-datin, tuan-tuan dan puan-puan, para peserta yang dihormati sekalian. Alhamdulillah dan terima kasih diucapkan kepada semua yang masih setia bersama kami untuk meneruskan pembentangan sesi keempat seminar kapal mendamberahi realiti atau mitos. Bagi pembentangan sesi keempat ini akan dikendalikan oleh moderator Encik Muhammad Shukri bin Abdullah. Beliau merupakan kurator bahagian pemuziman Perbadanan Muzium Melaka. Beliau telah menamatkan pengajian ijazah sarjana Sastra Sejarah Malaysia pada tahun 2015 dan Ijazah Sarjana Muda Sastra Sejarah Kepujian pada tahun 2008. Kedua-duanya dari University Malaya Kuala Lumpur. Beliau dilantik sebagai ahli tim teknikal keselamatan, ekonomi dan kebudayaan Malaysia, Indonesia, Negeri Melaka, Johor dan Provinsi Kepulauan Riau dan Riau sejak dari tahun 2013. Beliau adalah pakar dalam bidang sejarah, teori-teori dan kaedah museologi, pemikiran sejarah Malaysia, pengetahuan muzium Malaysia, sejarah dan politik Melaka dan biografi. Pada tahun 2022, beliau telah menerbitkan beberapa buah buku antaranya bertajuk Dari Bukit Katil ke Istana Melaka, Biografi Tuan Yang Terutama Tun Dr Haji Muhammad Ali bin Muhammad Rustam Kerajaan Negeri Melaka. Kapal dagang dari seberang, syarat muatan di kayu jati. Dari jauh tuan-tuan datang, kami di sini sedia menanti. Para hadirin yang dikasihi, tanpa melengahkan masa, saya menyerahkan majlis ini kepada moderator Encik Muhammad Syukri bin Abdullah bagi mengendalikan sesi keempat seminar kapal mendamberahi. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera yang saya hormati uh, Datuk Datuk Yusof serta barisan pembentang yang ada di hadapan saya Datuk-Datuk, Tuan-Tuan Tuan-Tuan Haji, Puan-Puan Hajah Tuan-Tuan, Puan-Puan yang saya hormati sekalian pada petang ini uh, saya akan cuba untuk mengendalikan uh, sesi yang terakhir untuk uh, seminar kapal menambrahi realiti atau mitos bersama-sama uh, pembentang pada petang ini dipersilakan yang berusaha Dr Mat Akbal bin Abdullah beliau telah menamatkan pengajian di peringkat ijazah doktor falsafah sejarah pada tahun 2012 di Universiti Kebangsaan Malaysia berpengalaman dalam pengurusan pada tahun 2020 hingga tahun 2021 beliau adalah ahli kumpulan fokus pusat pengajian umum dan kokurikulum social impact focus group selain itu juga beliau telah menerbitkan beberapa buah buku So uh, Kita berada di Pembentangan yang terakhir Yang akan dibentang Oleh seorang arkitek Yang mempunyai Pengetahuan sejarah Dan kita rasa uh, Beliau boleh Memberikan satu Perspektif Setelah kita dua hari berbincang tentang menambrahi ini sama ada ia realiti ataupun mitos so kita harap supaya yang bahagia datuk dapat memberikan satu image perspektif bagaimana uh, rupa bentuk uh, kapal menambrahi ini di samping itu juga saya mengalu-alukan kehadiran aa, yang yang berusaha, aa, yang berbahagia Datuk Akramudin aa, bin Abdul Aziz pengusir lembaga pengarah Perzim dan di samping itu juga yang berusaha Datuk Kamarul Bahrain bin Ekasim Ketua Pengarah Jabatan Muzium Malaysia ke dalam aa, bilik semuanya ini saya dengan rasa hormatnya menjemput yang berbahagia Datuk Muhammad Ismail bin Osman untuk membentangkan kertas kerja yang bertajuk reka bentuk asas replika mendam berahi dengan segala hormatnya saya persilakan okay. Okay. bismillahirrahmanirrahim terima kasih uh, M. Majlis terima kasih Terima kasih kepada semua yang hadir pada petang ini. Yang dihormati semua yang hadir pada petang ini. Jadi tuan-tuanlah eh yang ada di bawah tu bersama-sama dengan kami di sini. Tuan-tuanlah yang menentukan sama ada dua hari ini cerita pasal menang berakhir ini mitos ke realiti. Tuan-tuan terpanggil, tuan-tuan terpilih pada petang ini dan kena yang last kali ini, sesi yang last kali ini saya beri masa sedikit saja. Mungkin saya akan berkongsi dalam masa uh, 15 minit saja. Tapi jawapan itu telah ada pada tuan-tuan semua. Menamrahi, menamrahi, menamrahi dua hari. Tujuh pakar, tujuh panel telah bentang. Pakar sejarah, sastra, ekologi, semua sekali dah bentang. Dalam masa beberapa minit ni kita nak lihatlah Ada kata reality Ada kata mitos Walau bagaimanapun saya amat berbesar hati dan berterima kasih Kepada Jabatan Museum Malaysia Bersama dengan Perzim Telah mengadakan seminar pada dua hari ini So kita tepuk tanganlah kepada penghargaan ini kepada Jatuh, -Jatuh. Mursa Bersama kita kita ada Cik Nazrul Uh, Datuk Datuk Yusof, uh, Dr. Ashari, Datuk Kamarul, Datuk Arkam, Akram uh, uh, yang dihormati, Dr. Uh, Norman, Dr. Nasha yang di depan ni dan mungkin dan lain pembentang-pembentang semalam sepatutnya yang bertanya semalam uh, bertanya bukan sebenarnya kita ni seminar ni bukan nak bertanya bukan nak condemn tu kita ni terpanggil berkumpul pada dua hari ini adalah untuk ah bukan saya. Teruskan. Lagi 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 lagi. Ah dah keluar dah semalam. Ini semalam paper. Melaka cadang banner semula memberahi. Yang ini kita nak bincangkan. Yang ini tuan-tuan akan tentukan bukan saya. Saya cuma berdiri di sini mewakili tuan-tuan perempuan buka lagi paper tengok semalam juga keluar berita tadi ada kan berita kerajaan negeri juga berhasrat memperkenalkan pakej yang meliputi pasal ini dalam uh, pelancongan eh 2024 jadi mitos ke realiti semalam tuan rasmi dia kata tahun depan nak banner Tujuh pendel bentang Gali tak ada nama menembrahi tak ada nama Yang ada dalam ikat hantuah Okey buka lagi yuk Buka lagi ha, Yang ini uh, daripada Dr. Raida Punya tim Ada dah wakil ataupun grup dia uh, Dah declare dah benda ni Dalam metro Buka lagi Okey Okey nak tak nak tak tahu Mitos atau deti tak tahu Tetapi hasrat kerajaan negeri Sama ada nak diletakkan di air Sebuah replika Teruskan lagi Sama ada letak kat darat Duduk atas terapung Bukan lagi Sama ada nak dipamerkan tepi dermaga Yang tak bergerak tapi di atas air Bukan lagi Bukan lagi Okey, Wikipedia mengatakan ini dia benda merahi. Bukan saya tapi Wikipedia. Kalau hari ini seminar dah kata beberapa benda yang kita buat resolusi oleh Datuk KP kita nanti semalam nak perbaiki tukar ataupun kekal untuk kita angkat sebagai satu jenama ataupun uh, ikon Empire Melaka. Kita jangan berbagai negeri Melaka eh. Kita cakap pasal Empire Melaka. Tadi Dr. Mana cakap Kesultanan Merintim Melayu Melaka Sangat kaya Jangan cakap lah pasal Ikon Jangan cakap pasal istana Kalau tidak ada duit Dan boleh terangkan pasal perundang Nangka So Kalau tak ada duit Jangan cakap lah pasal kehebatan Dunia datang Osmania Dan lain-lain datang pasal kekayaan Pasal harta Jadi kalau tak ada dana Penat juga bercerita Kalau tak ada emas Wakil dana mesti di sini Yang nak menyalurkan Kalau Jabatan Pulau ataupun Terowong Kajian saja 3 juta Kajian saja Tak nampak hasil Mungkin benda Lebih hebat daripada Terowong It's a world punya agenda Mesti perlukan dana untuk research Kalau mau komprehensif punya kajian tapi kalau dengan masa yang ada ni Macam mana kita nak buat ha, Ukuran dan semua dah ada kat sini Wikipedia dah, dah nyatakan Kalau tak betul tukar Pihak-pihak yang berkuasa tukar Dan apa yang lama sebenarnya Kapal Mendam Melaka ke Kapal Pulau Nangka ke ha, Kapal apa ke terpulang Tapi yang pentingnya Kita perlu ada satu Kemagahan kapal agung Local genius Iaitu kita nak tunjukkan kepada dunia. Kita ada kekuasaan. Kita obok timur akan bangkit selepas nuklear bom. Dunia ketiga. Selepas Russia akan buat. Amerika akan buat. Semua akan buat. No technology. No internet. No satellite. Go back to our local genius. Kapal agung kita. Kapal-kapal kita. That's why Ufuk Timur ni kita orang Melayu kita ada dua architecture yang kita boleh uh, usahakan iaitu kita ada rumah tradisional yang hampir uh, uh, terbiar di Aikru terbiar di, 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 di wajah baru. This is our local genius. Rumah tanpa paku. Eh? Begitu juga dengan kapal. Kepala kita adalah kapal. Kita kenangkan inilah dia kebangkitan Ufuk Timur kita. Jadi teruskan, kita shot eh, beri shot. Sekejap je. Ya? Okay, go, go, go. Lagi, lagi. Tak perlu cerita. Oh, uh, kita tadi buat sikit juga, uh, buat sedikit rujukan. Eh? Teruskan. Kita ada buat, ini semua jenis yang kita dah bual bicara. Bual bicara untuk dapat kritikan dan juga pandangan. Uh, kita ada semua expert dia pergi pakar-pakar uh, sini, sehingga pakar pelayar pun kita pergi tengok, pergi jumpa. Teruskan lagi. Ha, ini semua kita ada dah jumpa dan buat beberapa bercara. Sehingga kan uh, daripada alam dan kita juga suka dapat bersama-sama kita adalah dari tentera laut. Perlu juga kita buat bercara minta penangan dari segi sudut ketenteraan. Adakah benda itu ada di dalam kapal kita nanti sebagai pelindung. Teruskan lagi. Ha, ini kita buat beberapa bercara bersama-sama Ha, teruskan apa? Teruskan teruskan lagi. Teruskan ini kita tengah rumah. Kan? Ada tengah rumah, ada Google Meet. pergi mencari untuk mendapatkan informasi dan data. Okay, teruskan, teruskan, terus. Terus lagi. Ini pun saya pergi off ni bincang dengan tu Saluddin dalam Google Meet. Kata doktor ada ke? Okey lagi terus. Nasha lagi. Terus-terus lagi. Terus, terus. Okay, terus tak apa? Laju-laju tak apa. Tak penting ni. Ha, Najib pun ada. Eh? Ha, teruskan Cik Johar and kita lihat bab sudut dah sudut Cik Johar tadi sudut uh, perwataan. kalau besok kita dah ada kapal kalau jadi kapal kita perlu wartakan jadi uh, bahagian warisan uh, juga saya dah kita perlu pergi dah jumpa pun dah bincang uh, sekiranya wujud kita wartakan betul Teruskan lagi Teruskan lagi okey ni adalah stop okey ni di antara Uh, Tuan-tuan sendiri dah tengok banyak Yang saya tunjuk kita nak kongsi balik Apa yang ada dalam sumber-sumber ilmiah Dalam internet Banyak benda ni kan? Ada yang tiga segi, empat segi layar Ada bentuk, ada perahu, ada pendayung Ada kemudi semua boleh lihat Teruskan lagi Teruskan lagi Dah cerita tadi Ada sulu Ada macam ini, ada macam ini Ada yang gini dah dah dah, dah Masuk metro dah nak di-endorse Dua sekali lagi. Ha, yang latest pun ada macam ini yang saya tiga. Jadi kita menghormati. Eh? Kita menghormati mereka ini. Mereka ada usaha untuk mengeluarkan satu pandangan mereka bentuk. Ramai yang komen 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 apa yang anda dah buat. Ramai yang berbeza komen dalam Facebook dalam apa dari Google Warrior dari keyboard Warrior apa yang anda dah usahakan. Kata negara hebat Kata Nusantara Afuk Timur hebat, mana dia? Tapi saya yakin, saya amat yakin yang hebat adalah tuan-tuan semua. Yang hebat bukan kapal. Yang hebat adalah tuan-tuan semua. Semua di sini dalam sebuah kata seribu pengkaji menghadiri seminar. Tuan-tuan lah pengkaji. Jadi daripada uh, Penjawat awam, uh, NGO Peminat sejarah, uh, Doktor-doktor, profesor Semua ada di sini Jadi tuan-tuan yang hebat Kapal tu kapal lah Tuan-tuan menyatakan kehebatan tu Melalui kapal Jadi meter satualiti Tuan-tuan yang tentukan So boleh lagi Ada masa sikit ya Sikit lagi ya okay. Teruskan lagi Teruskan Teruskan. Okey. Saya pergi jauh, saya pergi jauh. Surah Mbak Allah. Mana Zainal? Kita menghormati beliau. Tepuk tangan. Tak ada siapa suruh. Tak dibayar pun, tak dilantik pun, tak ada LA, tak ada apa-apa benda. Beliau usaha atas hamba tadi tu menjalankan tugas dia datang yang ada di sebelah depan tu adalah usaha beliau Beliau ada pengalaman semasa berjawat dulu Dia berusaha sendiri Dia melahirkan Sekurang-kurangnya Dalam kita dok kutuk bumbang, bumbang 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 Tapi at least ada hasil Yang lain-lain cakap apa dah buat Dok komen-komen apa dah buat Ini tak betul, ini tak betul, ini tak betul, ini tak betul Lepas tu mana dia? Apa yang betulnya? Bagilah gambaran jadi kita petang ni tuan-tuan dan puan-puan Dua hari seminar Bukan nak mengkondem tapi Macam mana tu perkara yang tuan-tuan ada Doktor-doktor, falsafa, profesor semua ni Macam mana kita duduk Mencapai hasrat Tun Nak bina benda tu dah lama Dan kita kena buat sesuatu Dengan keadaan kekangan, kewangan, dana Apa semua ni uh, Kita kena bermula -mula. Jadi saya menghargai dan menghormati Jabatan Muzul Malaysia bersama dengan presiden telah berusaha mengajukan seminar pada hari ini dan semalam untuk bermula. Ini mungkin fasa satu. Lepas ni fasa dua. Lepas tu detail lagi small group buat bengkel. The all pakar tu termasuk dengan pelayar sekali bukan termasuk masuk tukang tali, tukang semua tu kena panggil. Melaka ni bukan diri Melaka nak dibebankan. Empire Melaka tu seluruh sampai ke Terengganu, Indo semua Melaka. Panggil mereka ni semua bergabung. So kita tengok lebih kurang daripada walaupun tak betul buku hikat hantuah. Walaupun tak betul eh. Walaupun tak betul yang boleh di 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 di, di komen atau diulas tapi sekurang-kurangnya saudara Zainal, Tuan Haji Zainal telah mentransform transform daripada uh, cerita penciptaan kepada fizikal. Eh? So kita lihat apa yang ada itu sebenarnya ada eh? apa yang cerita itu ada di sini ok, teruskan dari segi tujuh tingkatnya, ada semalam kata tak ada tujuh tingkat mungkin pada persepsi dan pandangan mereka tapi daripada pandangan kami dari segi teknikal, ini memang tujuh tingkat bawah tu kira satu tingkat untuk pemberat dia itu ha, jadi sebenarnya kira tujuh tingkat jadi persepsi berbeza-beza tak apa kurang-kurangnya bila bertanya itu, yang lain terbuka jadi kita dari segi teknikal kita menjelaskan okey kenapa dan mengapa ini kata tu tegak sebab yang bawah tu dia tak kira sebenarnya semalam tu. Bawah tu adalah satu level untuk pemberat. Cerita lain lagi. Walaupun go back go back sorry, go back. Walaupun simple sketch ni kita lihat macam-macam. A piece of picture kan A thousand years. Dia ada cerita tentang lifestyle. Dia cerita tentang undang-undang uh, laut. Bagaimana hidup di dalam sebuah kapal perairan Di mana ada, kalau ada jenayah Macam mana undang-undang itu terlaksana dalam kapal tu? Di mana nak, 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 nak diletakkan di, di penjenayah ni? Kalau lagi cari hidup apa Fungsi berbeza, klasi Kalau macam pendayung tu dah kira-kira hamba Di mana tempat tidur dia, di mana tempat dia tinggal Di mana level-level hierarki pembesar kalau raja masuk, duduk ke di mana dia punya singgah sana dia. Jadi, dalam ini kadang dia menceritakan banyak benda Walaupun a piece of sketch Terima kasih Cik Zainal Tuan Cik Zainal okay, teruskan lagi Kalau so, kita lihat ni eh, form tu uh, Kita cuma pada petang ni Kita bukan nak share si secret -si -si Tidak Kita cuma lihat Satu seminar ini Kita nak lihat mitos atau realiti Kalau mitos Buat cara mitos kalau benda itu diperlukan Tak apalah mitos lah Kalau realiti Kita buat dan kita akan develop Penjumpaan dan penuhan-penuhan seterusnya Sebagai hipotesis dan tesis Untuk sinamongan kebenaran-kebenaran itu okay, Jadi Untuk mencapai Hasrat kita ni Menaikkan balik kita punya Kehebatan kita Nak tak nak Mungkin kita capai hasrat kerajaan negeri, kena buat Cuma kita kena fikir macam mana nak buat Macam mana nak kasi dia justify Macam mana nak kasi kasih reasonable Supaya dari segi ekologi tu, dari segi penemuan, dari segi apa tu, dia reasonable okay, Teruskan lagi Kita okay, lihat eh, nanti uh, design detail, dia banyak fasa tau, ni fasa satu untuk kita lihat dari segi konsep, form tu Logik ke tak logik ke Nak refer mana Sekarang ni kita refer daripada Ikat hantuah Kerana itu yang ternyata tercatat Jadi design ni Saya cerita kongsi eh. Dia tak ambil kat sini tau Dia kata 40 hari eh, 30 hari 40, hari 40 hari 40 hari 40 hari Logik tak logik 40 hari Saya tanya Kata logik tak payah buat Psikologik buat Tengok Sulaiman Nabi Allah Sulaiman dengan Balkis Dia kata siapa boleh pindah Sehingga sana Afdek cakap boleh Saya cakap ada kongsi dengan <laughs> Boleh Sebelum bangun dia akan sampai Tetapi ada seorang manusia Dia kata sebelum klik mata Boleh sampai Jadi maknanya manusia lebih hebat Daripada Jin yang offer pada Jadi dia kata manusia yang berilmu Jadi Dalam usaha benda ni Ilmu ni bukan saja ilmu Fizikal saja. Dia kalau seni benda ni Seni benar Spiritual, fizikal Sebab cantik Bata daripada, daripada, seni tu Daripada tempat lah cantik Jadi seni ni halus Baik right? juga ilmu, ilmu tu ada ilmu yang Nyata, ada ilmu tak nyata So dalam 40 hari Macam mana nak buat Bukan orang Melaka nak dibebankan Tetapi seluruh alam Pada waktu itu Pada tahap ilmu pada waktu itu Pada tahap material waktu itu Dan benda itu bukan sekat tebang pokok cengal Bukan setakat tebang pokok belian Pokok jati tak Dia ada emas Sehingga kan handrail dia tu pemegang tangan tu emas Kalau tadi Dr. Akhmar kata Sebuah rumah ada dua bara emas kapal ni lebih hebat kalau istana macam Nurma atau macam Syah kata emas istana tu kapal ni emas bukan kaleng-kaleng kalau tak ada dana setakat nak buat setakat 10 juta tak cukup dan kita buat ni bukan untuk mungkin tak relevan untuk belayar tapi untuk replika untuk sebagai evidence supaya generasi kita akan terus mengkaji dan sampai masa dia akan bina jika perlu. Sebab ada evident. Sampai masa mungkin akan bina yang lebih real. Sekarang ni mungkin bina tak bergerak. Kalau bergerak pun tak relevan. Tetapi bila ada, baru kita dapat satu uh, uh, bukti ataupun satu uh, monumen yang kita tahu, jelas kita akan tahu bahawa satu ini nanti akan terbina untuk survival. Okey, teruskan lagi. Jadi uh, banyaklah benda-benda yang kita boleh detail. Pasal dua tu so, kalau dia berdetail eh, dia ya, ukiran macam mana, ukiran apa, ukiran tu mungkin ukiran tu campur dengan binatang sebab zaman tu belum lagi Islamik yang sepenuhnya. Jadi banyak detail betul detail kemudian. Sekarang ni kita nak tahu kalau mitos atau realiti, kalau mitos pun kena buat, realiti pun kena buat. Tapi dalam bentuk apa, dalam stage apa. Kalau doktor Uh, Uh, Atau Haji Kamaruddin cakap, kita buat tapi dalam bentuk alam maya dia kata, jangan buat fizikal. Kita buat dalam VR. Masuk macam saya pergi dekat uh, dash mana tu, masuk dalam kapal tu. Dan dia ada satu seluar pakai. Kita rasa dalam zaman itu, kat sini kita visual lah Visual, visual. Jadi mungkin kita buat dalam bentuk itu. nak betul, betul tukar, boleh tukar. Kalau fizikal, benda buat banyak orang komen. Tapi pandangan AR, AR Hatuan Jika Murian tu saya rasa Uh, bagus eh? jadi nanti detail kemudian eh. seterusnya terus lagi okay. kita ada juga buat program apa yang patut dilihat kepada mereka-mereka kepada para-para designer kalau nak buat teruskan nanti design konsep ni benda-benda yang perlu diambil kira, ambil kira keseluruhan termasuk uh, engineering dia, structure dia uh, pengudaraan dia macam mana, sistem kumahan dia macam mana Uh, sistem lighting dia macam mana, daylight macam mana kan, betul malam lampu macam mana, gunakan bahan apa untuk lampu kalau kena pukul, pukul rombak uh, kadang lampu tu dia bukan fix, dia berbaik. jadi benda tu detail para, para para mereka nanti akan buat benda tu sekali kita cuba uh, meter satu realiti dan kita kena uh, beri peluang Ber, semua untuk uh, berusaha eh, membuat benda ni okay, Teruskan lagi. berapa ada kata dua layar, tiga layar. Teruskan lagi. Teruskan lagi. Teruskan. Teruskan, teruskan. Okey. Gosan balik tadi. Okey, contoh eh. Contohnya, Contohnya okey, dia tidur. Mungkin tak pakai katil. Takkan tidur terantam. Mungkin jenis jenis uh, buayan kan. Okey. So, makan macam mana, uh, tempat... Uh, uh, kalau sekiranya ada meriam macam mana dia nak pertahankan diri dia kalau ada lah ini semua gambaran jadi detail esok, fasa 2 esok bila nak buat so mereka akan duduk bersama macam Cik Faizal dia punya imaginasi sangat tinggi. Cik Faizal kan dia grafik dia animation sangat tinggi. Kan. So teruskan lagi tengok kedua. Ha, macam mana dalam dia macam mana kedudukan detail dia semua semua kita tengok. Air kalau hujan air saling ke mana turun ke mana itu dari segi detail teknikal saya rasa saya tak perlu bincang untuk hari ini eh. Lagi? Lagi? Ini kita ambil kod-kod apa yang dia cakap ada masuk gajah atau segajah itu tu so kemudianlah. Ada gajah mungkin tak suruh kapal tu, gajah mungkin dia beli tapi gajah tu kapal lain ke, ke tongkang ke ataupun laut darat ke kita tak tahu. Kan? Ha? Tapi kalau masuk gajah kita ni confirm kena di sana lain. Ruang dia apa semua eh? Teruskan lagi. Teruskan. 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 Ini semua dalam petikan-petikan ilmiah lah, eh? ilmiah. Teruskan. Teruskan lagi. Teruskan lagi. Teruskan lagi. Okey, a uh, tak ada apalah kita cuma nak bagi tahu cukup rasanya untuk untuk uh, kita uh, dapat gambaran dua hari setelah kita bentang dengan ilmu ilmu ilmiah macam-macam barangan cuma sekarang ni tuan-tuan lah yang tentukan mitos atau tuan-tuan lah yang berusaha ramai yang buat ni kebanyakan daripada usaha sendiri kerana tuan-tuan yang minat, tuan-tuan nak menunjukkan kegemilangan uh, local genius kita. So, kita akan buat. Dan saya yakin, Jatuh Muzum Malaysia akan teruskan lagi program ni untuk penelitian lagi. Saya harap begitulah. So, saya ingat... Uh, okay, tutup. Uh, saya ingat setakat ini dulu, uh, kita beri pandangan. Bukan condemn mereka-mereka yang... yang ber, berpendapat yang berbeza kerana mereka telah buat kajian mereka sendiri mereka ada peksesi dan mana cuba kita gabungkan kita gabung olah dan macam mana sama-sama nak wujudkan replika kapal Melaka harapnya dapat menyetujui kata nama Melaka berahi kata telah diangkat nama tu jadi terpulang kepada tuan-tuan sekian terima kasih Okay, terima kasih kepada uh, yang bahagia Datuk Muhammad Ismail bin Osman, arkitek daripada persatuan kita. Saya buka kepada tuan-tuan, puan-puan yang bahagia Datuk uh, sebanyak tiga soalan sekiranya kalau ada dan soalan tersebut uh, boleh terus diajukan kepada panel dengan ringkas. Saya persilakan. Soalan yang pertama Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Saya Khalid bin Hussein dari Pesatuan Sejarah dan Warisan Melayu Duyung Saya nak tanya soalan yang pertama dulu Kepada semua audiens dekat sini eh. Saya nak tanya Hang Tua ni wujud ke atau mitos? Saya dengar satu dua aja. Okey, kalau hantua wujud tahu tak apa wasiat Laksman hantua kepada anak-anak Melayu? Wah, mungkin ramai yang tak tahu nanti kita jumpa kita boleh cerita. Pandangan saya ya, ini menabrahi ni wujud. Hantua wujud maknanya menabrahi wujud, sistem kesultanan Melayu Melaka wujud, Sistem kanun laut, kanun sungai, kanun tanah, kanun falak dan sebagainya wujud di negeri Melaka. Kerana ada unsur-unsur yang cuba menolak apa itu kekuatan orang-orang Melayu. Jadi kita dah dua hari ini saya nampaklah kita ada sikit ada beberapa percanggahan tapi kita lupakan penjaga pen, apa tu percanggahan tu lah eh. Contohnya kita cakap bangsa Melayu. Nusantara ni pendas Nusantara Melayu adalah bangsa Melayu. Tahu tak bahawa etnik-etnik Jawa, Melanau, Bugis, Rawa, Iban adalah etnik daripada Nusantara Melayu. Tahu tak ada ni saya tanya soalan ni, tahu atau tidak? Kita jangan kata kapal ni Jawa punya, Majapahit punya. Ini adalah Melayu punya. Kerana kerajaan Melayu Melaka bukan Melaka yang kita gambarkan di Melaka sekarang ni kita meliputi Pegu eh, sebagian uh, Laut Cina Selatan, Mindanao dan sebagainya sampai ke Jawa. Bukan kita kan Melaka yang ada di Melaka ni bukan. ini ha, kita kena faham lah. Jadi uh, mungkin kepada Dr. Akbal lah. Eh, apa sahabat saya Dr. Akbal ni. Saya nak tanya uh, bagaimana kita nak mengwujudkan apa tu benang berahi ini. Dan juga kepada uh, Datuk, eh, arkitek tadi, saya tanya anggaran kos berapa rasa-rasanya kalau nak wujudkan uh, kapal benang berahi ini. Anggaran, anggaran. Kalau kalau kita tak cerita pasal kos, saya tak tengoklah dia punya KPI, gun chart dia. Bila kita nak mulakan buat. Pada saya, just do it. Buat saja. Okay, terima kasih. Uh, pada Tuan Haji, saya rasa untuk yang jawab soalan yang pertama tu, saya minta untuk Doktor Salah. Boleh nak tanya soalan, terus? Uh, tak, tak. Uh, kita... soalan kita tu? Tak. Kita tanya soalan, soalan terus maaf. jawapan. Sebab kita kalau kita kumpul nanti kita lupa soalan tu. Okay. Yes. Uh, terima kasih kepada Tuan Haji Khalid, sahabat akrab saya dalam pesawat uh, Alhamdulillah eh, soalan itu luas sebenarnya pertanyaan, pertanyaan pertama adakah hantu wujud yang jawab satu dua orang tuan-tuan kita orang Melayu kan betul siapa antara tuan-tuan yang kata hantu wujud bangun tuan bangun sekarang siapa kata hantu wujud bangun bangun tuan bangun tuan Bangun tuan. Siapa yang kata hantu wujud? Bangun tuan. Ha, oh, okey tepuk tangan tuan-tuan. Alhamdulillah. Ha. <tuk> Ni yang kita hendak sebenarnya. Jangan ragu tentang diri sendiri. Ada hantu ada mendam rahi. Nama yang diberikan ketika rombongan dak ke Jawa. Tuan-tuan perempuan Uh, bagaimana kita nak katakan benda merah itu wujud? Satu Melaka terlalu kaya. Melaka terlalu kaya. Walaupun Melaka tidak ada pelabuhan buat kapal, tapi seperti kata Tuan Haji Khalid tadi, alam Nusantara ini, alam alam yang ada ini adalah alam Melayu. Dari ceruk mana keluar pun dia, dia atas nama Melayu sebenarnya. Kemudian mengapa kita kata Jong Jawa itu kapal Jawa itu lebih besar daripada kapal-kapal lain? Kerana kapal Jawa itu tuan-tuan perempuan dekat dengan kepulauan rempah. Dia bawa barang-barang rempah itu tuan-tuan bertantan untuk pergi ke Melaka. Melaka ni hanya tempat kumpul barang sahaja. Tak perlu kapal besar. Melainkan rajanya sahaja. Orang biasa tak perlu kapal. Perlu sampan dan perahu dan skoci. Tapi orang yang hantar barang tu tuan-tuan dari Jawa, dari Indagiri, dari Lampung, dari Sunda tuan-tuan mereka perlukan kapal kerana di sanalah pengeluaran bahan-bahan, kekayaan alam Melayu itu dan akhirnya berkumpul di Melaka. Ada orang tanya Menamrahi ada orang cakap saya lah dan saya pun ada dengar. Menamrahi itu telah dikaramkan di Jambi. Ha Telah dikaramkan di Jambi. Logik tak logik? Saya kata saya tak tahu logik atau tidak. Tapi saya tanya mengapa? Kerana untuk menyorokkan raja kapal itu perlu ditenggelamkan. Kerana petugis kejar kapal itu. Maka raja perlu disorokkan dan kapal itu dihantar jauh daripada kawasan sorokkan persembunyian raja dan kapal itu dikaramkan tuan-tuan perempuan saya kira lah semua kapal Melaka memang dikaramkan bukan orang Portugis tapi orang Melayu sendiri karamkan Kenapa? apa? kerana tidak mahu menjejak raja dan orang Melayu di kepulauan Melayu Karamkan kapal, raja bertahta di darat. Tapi laut masih lagi dalam penguasaan raja. Kenapa? Kerana laksmana berada di Bintan. Dari Bintan itu dikukuhkan kedudukan Raja Ahmad dan Sultan Mahmud. 10 tahun di Bintan. Pergi ke Kampar, mangkat di Kampar. Inilah kepulauan, inilah wilayahnya. Orang Melayu tuan-tuan, dari darat pergi ke pulau, dari pulau pergi ke air. Itu pergerakan orang Melayu. Dan jiwa mereka seperti air, tuan-tuan. Faham Melayu itu air dicencang tak akan putus. Faham Melayu itu sekali bah, sekali pantai berubah. Asyiknya orang Melayu di laut tuan-tuan Tak ingat darat Sehingga datang ingatan Jangan lupa daratan ini Melayu tuan. Asyik di laut. Diingat jangan lupa daratan. Ha inilah Melayu sebenarnya. Itu saya, saya kata tadi Kesultanan Maritim Melayu Melaka. Kalau Kesultanan Melayu Melaka dia darat saja. Tapi logiknya kita ni kawasan kita sebut saya Kesultanan Melayu Melaka dia akan merangkumi maritim. Tapi maritim itu perlu ada pada nama Kesultanan Maritim Melayu Melaka. Kalau tidak benda berahi itu wujud di Melaka hari ini. Betul, Melaka hari ini tidak sama seperti Melaka dulu. Cerita saya tadi bukan cerita Melaka hari ini. Cerita dulu. Di mana jejak pun Melaka. Di mana jejak pun Melaka. Tuan. Tadi itulah tuan-tuan perempuan. Nak faham Melaka jangan faham hari ini. Tak boleh. Kena faham zaman maritim Melayu Melaka pada waktu itu. Sekian, terima kasih. Anggaran kos. <laughs> Datuk Akram tu nampak semangat anggaran kos. Anggaran kosnya boleh jadi 20 juta, boleh jadi 200 juta. Kalau nak tunjukkan keagungan, tunjukkan kehebatan kita. Apa tu 200 juta? It's a world agenda. Maknanya dunia datang kat kita. Kalau katakan Mona Lisa dengan sekeping gambar tu, dunia datang develop Paris. Develop negara tu. Apa itu 200 juta kalau bilion bilion datang untuk developkan dunia ke Melaka ni? Mas bau hebat. Kau setakat nak buat kapal biasa Tongkang jong tu Kita bukan nak sport arang Kita bukan nak jual rempah Kita nak jual kehebatan It's a Rolls Royce Bagi Minang, It's a Rolls Royce Pada waktu itu Pada pendapat saya lah Dato' Okey, kita beralih ke soalan yang kedua terima kasih uh, saya perkenalkan diri dulu uh, saya Johari Jonet daripada Persatuan Sejarah Malaysia kawasan Batu Pahat uh, Assalamualaikum uh, buat pengetahuan tuan-tuan dan perempuan yang hadir pada hari ini uh, kami daripada Batu Pahat uh, adalah selama 9 orang malam tadi uh, di meja makan kami berbincang melungkai persoalan pada sejak semalam uh, kami mengucapkan terima kasih kepada pihak penganjuran seminar yang penuh ilmu pengetahuan memang akan dilakamkan tidak akan terpadam sajalah mereka yang gilang gemilang. Sotanya dan bendaharanya Laksmana Syabanda dan para pembesar semuanya tidak dinapikan jutawan. Termasuk juga para saudagar, terutama sekali Raja Mandalia yang emasnya hanya kurang sebahara dari bendahara. Batu pahat dan pendapatan-pendapatan pesisir pantai dari utara hingga selatan mendapat tempias kemakmuran. Tetapi bukan itulah saya nak persoalkan. Tetapi dipantunkan uh, pengarang beginilah. Dari batu pahat ke Tanjung Keling, berlabuh kapal rapat ke tebing dari kelebang hingga ke kelang jenuhnya saudagar menukar barang makmurnya melaka bukan kepalang tetapi itu tuan-tuan dan puan saya harap bila ada persoalan yang akan saya kemukakan sebentar lagi saya harap, harap sangat pihak penganjur dapat berlapang dada anda apa yang saya kata ini menyinggung rasa Kalau sudah keris di pinggang Tentu tahu dengan silatnya Kalau sudah duduk berbincang Tentu tahu dengan siasatnya Apakah mitos atau realiti? Eloklah diukur dengan teliti Sebagai perbandingan hadis Nabi Mana senanat, mana perawi Jangan yang terperangkap hadis palsu. Begitu juga mendam berahi. Mana sanat laut tenggelamnya? Mana perawi sumbar riwayatnya? Tangan gaib manakah yang menghilangkannya? Musuh manakah yang menenggelamkannya? Atau memang benar ada antai, ada andaian mengatakan sudah ditelan di laut misteri segi tiga bulan muda. Alamak, terima kasih. eh uh, untuk soalan ni saya rasa uh, yang paling dekat adalah kesultanan maritim. <laughs> Okey terima kasih. Ah uh, inilah orang betul Pahat tak sunyi daripada ah uh, pertanyaan-pertanyaan aktif eh betul Pahat. Persoalan sejarah betul Pahat ni aktif. Satu satu persatuan kawasan. <coughs> Okey. Okey tuan Haji Junid susah. Masih lagi susah Ah, oh, Susah. Uh, untuk angkara siapa mendamrai ini? Sebenarnya angkaranya ialah angkara kita dijajah. Itu je. Oleh kerana dijajah, maka kita terpaksa hilangkan beberapa perkara untuk memastikan kita kekal. Hilangkan beberapa perkara untuk masih antara yang, yang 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 dihilangkan itu kemungkinan mendamrai. Dan mendam rahi ni bukanlah mendam apa kapal yang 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 ialah dia bukan nama yang sebenar mungkin. Tapi satu buah kapal, kapal yang menjadi ikon kepada Melaka. Kalau orang dah dari darat tengok laut, itu apa tu? Kapal apa tu? Itu siapa tu? Oh, itu kapal dari India. Dia tahu. Oh, itu kapal dari Arab. Dia tahu. Kalau orang pelabuhan pun tahu, oh ini ni ah oh, ini kecil tapi boleh isi banyak barang dia. Dia tahu nilai kapal itu. Jadi begitu juga dengan Melaka ni. Apa identiti yang nak dibawa ke Rukiu? Apa identiti Melaka yang yang, yang yang nak dibawa ke India? Ke Turki? Ha, apa identiti dia? Bagaimana nak nunjukkan bahawa Melaka ni sebuah kerajaan maritim? Selain batang tubuh hantuah itu sendiri apa tanda? Tentulah sifat maritim itu sendiri. Kapal. Kapal itu sebab saya kata jadi wajarkah kita ada kapal agung? Jawapan saya sendirilah wajar. Kerana satu Melaka agung. lepas tu Melaka menguasai maritim. Maritim timur, barat. Dan saya cukup yakin bahawa mendambarai ini bukan satu Bukan satu sebenarnya. Menabrahi ini yang boleh bawa tiga orang je. Yang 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 boleh kita lihat, raja, bendahara, last mana? Tiga ni je. Yang lain tu semua jadi bawa. Kalau tak ada raja, tak ada bendahara, last mana? Last mana raja di laut? Ada peraturannya, lagaknya macam raja di atas darat. Jadi tuan-tuan perempuan, itu menabrahi yang hari ini kita tak tahu di mana hilangnya. Tapi ada dah cerita-cerita kata yang saya kata tadi kata tenggelam di tenggelamkan di Jambi. Tapi rajanya pergi ke Bintan. Dan akhirnya Bintan pun kena serang dengan Portugis. Kerana Melaka dah tak ada kapal besar. Tak ada kapal besar. Kapal Portugis dia tak berlabuh dekat pelabuhan Melaka. Dia berlabuh di tengah selat. Kenapa? Bila tengah selat, sampan-sampan kolik Melaka ni tak ganggu mereka. Satu yang yang kita sampan kolik Skoci ni langkap barang. Dia banyak digunakan oleh saudara, -saudara Cina. Angkat barang dari kapal besar naik. Tapi bila bila petugas datang, kapal petugas di luar sana. Tak masuk dalam pelabuhan. Macam mana nak masuk? Gunakan skoci Cina, naik kelebang. Kumpul di sana pada malam tu kumpul sebelum subuh, subuh serang. Pasal apa? Ada muafakat dengan orang Jawa yang 6,000 orang jadi tukang tu. Hamba kepada Uti Muti Raja. 6,000 Jawa duduk di situ. Utama di Raja, nama Melayunya. Bukan Uti Muti Raja tu sebutan Tamil. Tapi namanya Utama di Raja. Dia yang jumpa Alfonso. Dia jumpa Alfonso. Naik jumpa Alfonso, bincang strategi macam mana nak serang Melaka. Melaka. Dari darat, bukan dari laut Dari darat, serang dari darat Malam tu dikumpulkan Kumpul Beratus-ratus tentera Portugis naik dekat Kelebang Kenapa? Pakatan dengan Nena Santu Yang menguasai pelabuhan Masuk Duduk, lepas tu pergi kampung Jawa Kerana situ ada tukang-tukang Banyak tukang Serang Melaka, habis Melaka Ha, jadi tuan-tuan perempuan, itu akhirnya Uti Muti Raja jumpa Alfonso. Alfonso ada teman seorang. Siapa nama teman tu 21 tahun umur budak tu. Uti Muti Raja naik dengan Raja Abdullah. Menantu Sultan Mahmud. Tapi budak muda yang bersama dengan Alfonso tu 21 tahun. Nama dia Khaja Izzauddin. Khaja Izzauddin ini nama Iran, Khoja Izzauddin. Peranakan Armenia, DNA Yahudi. Duduk atas kapal Alfonso di tengah Selat Melaka. Berbincang dengan Uti Muti Raja. Tuan-tuan kita tak pernah sebut pun. Khoja Izzauddin itulah jadi penasihat kepada Alfonso di Albuquerque. Kenapa? Orang Iran. Dia tu orang Iran. Orang Iran lebih awal turun ke Selat Melaka berbanding daripada orang Arab. Orang Iran lebih dahulu turun ke Selat Melaka berbanding dengan orang Arab. Dan mereka tahu. Sebab itu tuan-tuan kekuatan Melaka itu dipotong pada saat ah, sikit -sikit, dipotong pada saat saat serangan akhir. Macam mana proses penyerangan Melaka itu Alfonso kepung Jeddah orang Iran, tentera Iran, Persia kepung Turki Uthmaniyah. Bila Alfonso turun, Osmaniyah tak dapat bantu Melaka. Kenapa dia dikepung oleh tentera Iran. Berperanglah orang Melaka dengan kudrat sendiri tanpa bantuan Turki. Melainkan persenjataan yang dah sedia ada dan juga beberapa orang yang dah ada di Melaka. Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada uh, Dr. Iqbal dan uh, soalan yang terakhir Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih saudara uh, moderator. Saya Muhammad Nasir bin Mahmud daripada Universiti Kuala Lumpur, uh, cawangan Melaka, uh, UNKL MySet. Saya minta izin untuk buat sedikit uh, kupasan uh, sepanjang dua hari kita berseminar seminar. Uh, seminar semalam pagi kita dilalui dengan sangat uh, ceria. Kemudian ada sedikit elemen pesimis. Begitu juga hari ini, cabarannya ada sedikit elemen pesimis. Saya nak berkongsi sedikit lah Contoh ya. Uh, tidak ada yang mustahil Sebenarnya Prof. Hashim cakap semalam Kapal mendam rahi adalah real Bukan mitos Bukan mitos Okey Contohnya saya nak saya nak bagi tahu yang bagaimana bahtera noh, Nabi Nuh telah dibina semula di Amerika di mana panjangnya 155.5 meter. Lebarnya 25.9 meter dan tingginya 15.2 meter sebab bawa berbagai-bagai jenis haiwan berpasang-pasangan jadi apa herannya menambah rahi jika sekadar uh, dalam berapa 120 meter 100 meter 60 gas tu tidak tidak peliknya yang bawa gajah berapa ekor gajah dari siam bukan sesuatu yang heran Kemudian nama Jong tu memang Jong memang istilah Melayu. Contoh semalam ada uh, yang beritahu di Perak ada cangkat Jong. Di Kelantan sendiri ada lubuk Jong. Ada juga kampung batu Jong. Jong tu memang istilah kita Melayu. Sama ada Jong Jawa atau Jong Melayu itu bukan masalah. Sebab mitokondria DNA yang di yang dikaji oleh Profesor Safarina di USM dah buktikan bahawa alam Melayu ni memang kita sama DNA. DNA Melayu Jawa dan Melayu Kelantan setindan Seiras Jangan lagi bergaduh pasal ni bangsa apa bangsa bukan Memang kita ras Melayu mana yang tadi yang yang diulaskan uh, tadi Jadi Patih Yunus memang Bukan kata Patih Yunus saja Daripada Aceh ni tujuh kali datang Menyerang Portugis di bandar Di kota Pelabuhan Melaka Betapa dulu begitu uhwah kita Begitu rapatnya kita atas Kalimah La ilah, ilah Allah tadi Kemudian saya, saya nak berkongsi juga bagaimana sebenarnya orang Melayu ni memang bangsa yang hebat. Contoh, saya pesara matematik. Saya nak bagi tahu angka yang sistem angka yang kita guna hari ini dipanggil Arab numerik dipanggil nombor Arab. 0 1 sampai 9 nombor yang bijak. Tapi sifar tu dalam Arab adalah titik, dot, titik. Sifar angka sifar tu yang lompong kosong tu, butuk gelang tu adalah daripada Melayu daripada prasasti Melayu Campa. Hari ini dah jadi Vietnam. Angka sifatlah adalah orang Melayu. Bahasa tulisannya kemel bahasa Melayu. Jadi kita bangsa Melayu bukanlah bangsa yang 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 lekeh, bangsa yang yang tak ada yang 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 di apa dipersendakan oleh penjajah yang dulu. Jadi kita we must stand tall, cakap. Tak boleh lagi kita kata boleh ke tidak mitos ke apa ke bukan. Kita kena kenal kekuatan kita sendiri. Saya sendiri bersara matematik. Saya mengajar matematik. Mengajar budak kejutan kimia. Macam mana nak pecahkan metal block. Mind barrier. Belenggu-belenggu di fikiran mereka bahawa konon-konon orang Melayu ni tak bijak. Sedangkan orang Melayu sangat bijak. Lihatlah songket. Macam mana mereka buat songket tanpa pelan. Macam mana, bagaimana mereka menenun songket. Menenun kain puah. Menenun kain orang batak sendiri ada tenunannya. Kemudian orang Melayu bukan bermula dengan zaman Islam. Sebelum Islam lagi, zaman Sriwijaya dah ada federal, dah ada sistem persekutuan. Langkah suka apa sebab persekutuan? Kita ada sistem tulisan sendiri. Kita ada huruf rencong. Huruf rencong tu memang Melayu asli. Kita ada huruf yang pengaruh uh, Sanskerta, pengaruh Sanskrit, huruf Palawa, huruf Kawi Jawa. Batak pun ada tulisan. Batak ada tulisan. Ada lima jenis, lima batak mandalin, Batak uh, Toba Batak Simalungun mereka ada tulisan sendiri. Dan hari ini anak-anak muda uh, Batak begitu bijak mereka telah cipta apps. Apps tulisan Batak aksara Batak. Jadi sebenarnya bangsa Melayu hebat. Kalau setakat kapal tak ada heran sebab kita Indonesia saja 17000 buah pulau. Pulau Langkawi sendiri ada 100 buah pulau. Langkawi 100 buah pulau. Kepulauan Riau 4000 buah pulau. Kepulauan Riau. Jadi mana satu manusia yang Allah letak di negara-negara kepulauan yang tak yang tak tahu berlayar. Orang kata agak-agak lah. Otak kita, kita boleh fikir. Sebagaimana dalam sejarah Melayu mengatakan memang kerajaan Melayu Melaka memang sangat kaya. Sebab contoh, Raja Mendalia ditanya oleh Bendahara. Bendahara Tuan Muntahir tanya berapa harta yang dia ada. Raja Mendalia cakap dia cuma ada lima bahara. Satu bahara sebenarnya bukan seratus. 65 kilo. Satu bahara ialah 180 kg. Sebab satu pikul ialah 90 kg. Tuan, Boleh boleh ulas uh, tentang uh, mendemrahi kita terus sebab jadi, kita sekarang ini berada jika, di uh, seminar mendam. Ya saudara. Rahi. Saya nak saya nak tutupkan dengan dengan tentang kos uh, kapal mendemrahi. Jadi bendahara mutakhir kata dia cuma lebih satu bahara saja, enam bahara. Enam bahara darabkan dengan uh, satu bahara 180 kg. Enam bahara darabkan dengan 180 kg. Darab kalau dengan hari ini 1 gram 250 ringgit Nilai dia ialah 274 juta 274 juta benda Dato Mutahir ada Hari ini kalau kita nak buat benda berahi 200 juta berapa? Sikit ciput je tu 200 juta apa? Apa, apa benda? Kita punya influencer, tiktoker kita, influencer kita yang pakai uh, apa uh, Mustang yang pakai apa Lamborghini pun ada, anak-anak muda jadi apa dah hal setakat 200 juta. Kerajaan mesti berubah, mesti berani ambil cabaran. Jangan biarkan cerit-cerit pandai sekadar berseminar saja. Letih berdua hari berwacana tapi at the end of the day tak berani nak keluarkan fund, tak berani nak keluarkan dana. Mesti mesti ada political will di pihak pemerintah. Letih kasih, kalau tuan. ideologis buat. Okey itu Terima kasih, saja. Tuan. Terima kasih. Terima kasih. Baiklah tuan-tuan dan -tuan, puan uh, yang bagi datuk serta para hadirin yang saya hormati uh, untuk sesi uh, yang keempat ini kita telah uh, berada di saat akhirlah. Terima kasih juga uh, saya ucapkan kepada uh, yang berbahagia Dr. Mat uh, bin Abdullah Pensyarah Kanan dari Jabatan Sains Sosial Universiti Tun Hussein On Malaysia dan juga yang bahagia Datuk Muhammad Ismail bin Osman, arkitek daripada Persatuan Warisan kita kerana telah membentangkan kertas sebentar tadi. Uh, saya uh, mohon uh, jutaan kemaafan sekiranya sepanjang saya mengendalikan sesi empat ini uh, sekiranya ada kekurangan ataupun uh, terlebih bicara dan saya serahkan semula kepada pengacara majlis. Para hadirin yang dihormati, demikianlah tadi berakhir sudah sesi keempat seminar kapal mendamberahi. Terima kasih diucapkan kepada moderator Encik Muhammad Syukri bin Abdullah dan jutaan terima kasih juga kepada panel jemputan yang berbahagia Dr. Mat Akbal bin Abdullah dan juga yang berbahagia Datuk Muhammad Ismail bin Osman yang telah merungkai dan mengupas di atas tajuk-tajuk yang telah diberikan. Semoga ianya memberikan ilmu pengetahuan kepada kita semua. Para hadirin sekalian, majlis diteruskan lagi dengan penyampaian cendermata sebagai tanda penghargaan. Majlis dengan segala hormatnya menjemput yang berbahagia Dr. Muhammad Nasruddin bin Rahman, Ketua Bahagian Pemuziman Perbadanan Muzim Melaka. Kepantas untuk menyampaikan cenderamata. Majlis mempersilakan panel jemputan Dr. Mat Akbal bin Abdullah untuk menerima cenderamata Seterusnya, majlis mempersilakan Datuk Muhammad Ismail bin Osman untuk menerima cenderamata Majlis mempersilakan Encik Muhammad Shukri bin Abdullah untuk menerima cenderamata. Terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia Dr. Muhammad Nasruddin bin Rahman, Ketua Bahagian Pemuziman Perbadanan Muzium Melaka atas kesudian menyampaikan cenderamata sebentar tadi.